Orang ramai diminta tidak membuat sebarang spekulasi dan penularan semula rekaman video perbualan individu mirip bekas Ketua Pengarah Jabatan Komunikasi Komuniti JCOM, Datuk Dr. Muhammad Agus Yusuf dan seorang kaki tangan JCOM. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata, tindakan itu boleh mengganggu proses penyiasatan kes berkenaan. Polis Diraja Malaysia akan mengambil tindakan tegas dan dinasihatkan tiada spekulasi dan penularan semula rekaman video berkenaan. Tindakan akan diambil terhadap pengguna media sosial yang menggunakan kemudahan aplikasi bagi maksud menyalahi undang-undang, katanya dalam kenyataan malam tadi. Sementara itu, Muhammad Suhaili mengesahkan Muhammad Agus dan ahli jawatan kuasa Penerangan Bersatu Badrul Hisham Syahrin atau dikenali Cikgu Bad telah dirakam percakapan hari ini di bawah Seksyen 112 Kanun Tata Cara Jenayah berhubung penularan video itu. Beliau berkata kes berkenaan disiasat di bawah Seksyen 500 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1988. Terdahulu, Tular menerusi media sosial video berdurasi 3 minit memaparkan perbualan secara dalam talian antara lelaki didakwa mirip Muhammad Agus dengan seorang individu lain. Muhammad Agus pada sidang media Jumaat lepas di sebuah hotel di Bangi mendakwa video itu disunting dan telah membuat laporan polis berhubung perkara berkenaan.